driver saya. Nanti mama apa? Nanti abang apa adalah pula kakak. Abah, abah, abah. Bye-bye semua. Handsome. Cute. Handsome. Okay, hari ni kita nak bawa itu punya family. Family day. Dates datuk. Family day. First part today at Cherry Hill. So second part is going to be at Doncaster. Okay. Let's go. Bye. Papa nak ambil video. Hey, Papa. Nick Nurul Fakira Shamsul Zuhairi. Anthony Sidoti. Eh, awak orang Malaysia ke? Ha, nanti bagi tips eh. Nak tunggu fish and chips. Alah. Aku malu. Thank you.
next to me. Jom tengok Alisha isi minyak. Eh, sini lah. Dulu kayak pun main air. Oh, lubang ni. Walau, walau. Oh, faham?